Oke, salam kawan-kawan. Saya ucapkan terima kasih karena sudah datang ke channel ini. So, hari ini saya cuma memberi sedikit pencerahan karena benda ini saya tengok sangat menjejaskan orang lain karena mereka cuba mainkan isu-isu yang salah satunya adalah hal case 1MDB ini yang mereka paham tetapi mereka sengaja nak momokkan. Cuma saya tak nak orang lain yang dimomokkan itu dapat terkena racun yang pada saya ini amat bisa kalau kita biarkan terus-menerus akan merosakkan orang lain. Jadi saya nak masuk kepada apa yang berlaku. Saya tak nak masuk sangat ke isu 1MDB di Malaysia, tetapi saya masukkan kepada isunya yang ada di luar negara. Tapi bila saya kata nak masukkan isu kepada yang di luar negara, mereka kata tak payah kau ceritalah, di Google juga banyak, di sini juga banyak. Itu pada pandangan kamu yang tahu membuka Google dan pada yang tahu tentang hal-hal seperti ini. Tetapi kenapa nak ikut bersekongkol? Kalau dah tahu, tidak payah nak bangkang, benda dah betul. Tetapi mereka bangkang apa yang saya katakan. Kerana mereka nak betulkan benang basah mereka yang sudah lama tumbang. Orang tidak mau percaya. Jabatan Kehakiman Negara Amerika sudah terang-terang mengatakan duit yang diselewengkan daripada 1MDB sebanyak 4.5 bilion US dollar. Kalau kita nak jadikan dia sebagai ringgit Malaysia, sangat banyak. Sekitar ringgit Malaysia 18.8 bilion. Kenapa saya boleh begitu ingat benda-benda seperti ini? Karena saya cuba memahami dan saya tahu, oh, benda ini seperti ini, seperti ini. Bila saya kata seperti ini juga, mereka kata, kamu dapat ini dari mana-mana, carilah di Google, seperti mereka katakan juga. Dan saya juga membaca akhbar, tidak tergantung kepada satu akhbar. Dan berita-berita tentang perkara ini juga, saya membaca melalui media luar juga. Karena ini penting. Saya sebagai rakyat ingin tahu. Kalau nak kata benda-benda ini tidak berlaku, kenapa benda ini Jabatan Kehakiman Negara Amerika sudah sita benda ini, duit ini? Dan kita lihat, pasal pertama sudah dipulangkan kepada negara di waktu pemerintahan Pakatan Harapan. Kenapa mereka menghantar balik duit ini? Kerana kepercayaan mereka kepada kita. Apa yang berlaku hari ini? Fasa kedua, Amerika belum mahu nak hantar bagi fasa keduanya. Duit yang mereka hantar untuk fasa kedua sepatutnya US dollar sebanyak 240 juta. Bersamaan duit Malaysia sekitar 1 bilion ringgit. 1 bilion ringgit itu bersamaan dengan 1000 juta. Ini sangat banyak. Mungkin pada mereka sedikit. Karena mereka duit poket saja berjuta-juta. Untuk kita rakyat yang tidak tahu tentang duit ni seperti saya tengok itu nilai yang banyak. Jujur saya kata, saya tidak tahu jumlah bilion, juta, jumlah triliun ni apa semua. Jujurnya walaupun saya sekolah, cuma saya tidak ambil tahu sangat benda-benda seperti ini. Saya pun banyak juga ini 1000 juta. Dipikir-pikir ingatkan 1 bilion bersamaan dengan 100 juta. Jadi itulah juga orang di kampung ataupun di mana-mana kebanyakan pikir 1 bilion ini bersamaan dengan 100 juta. Orang kebanyakan pikir seperti itu. Termasuk saya sendiri pun. Jadi benda itu kita pikir masih sedikit. Rupa-rupanya 1000 juta rupanya. Bila saya patah balik kepada apa yang Tun ceritakan dari awal, boleh susun lori kontainernya di jalan raya panjang katanya. Kita boleh bayangkan benda itu. Jadi benda ini saya paksa seperti ulang-ulang, tetapi benda ini hakikat lah. Karena mereka juga ulang-ulang soalan yang sama.
Orang di negara luar seperti Amerika, Swiss, Singapura, tindakan sudah diambil. Tapi negara kita masih belum ada apa-apa, masih case dalam mahkamah. Kita rakyat paham di situ, karena kita yang negara yang awalnya sebagai pembuka case ini, memang banyak masalah lah di situ. Bahan-bahan bukti semua dah hilang, dan apalagi kalau kita nak tahu negara kita ni selalunya pengamal berat sebelah. Orang dalam kerajaan kebanyakannya, ini tolak ini, selepas pati ini mereka tolak ini inilah berlaku. Katanya orang ini orang politik jadi buang. Hari ini saja kita lihat, bacalah kabar ini. Lantikan yang daripada Pakatan Harapan dulu semua dibuang. Baguslah. Ada lagi yang dihantar sebagai duta katanya. Ini semuanya baik lah. Buatlah duta banyak-banyak. Bagai-bagailah. Ini isu yang kita tengok hari ini. Dan kita patah balik ke part yang tadi. Kita lihat apa yang berlaku pada pimpinan yang ada hari ini. Kalau kita nak baca di sini, bermakna kepercayaan negara luar tidak ada dengan kita. Kepercayaan itu penting. Kalau duit kita sendiri yang orang sudah pegang dan mereka sudah dapati benda ini sudah berlaku kerosakan karena penyelewengan, mereka nak bagi balik duit itu ke kita karena ini adalah hak kita, tetapi mereka masih tahan duit itu. Apa maksudnya? Itulah maksudnya kepercayaan. Kepercayaan itu tidak ada. Kalau duit kita sendiri ini, orang nak bagi balik, dah pegang nih, nak bagi balik, tidak mau bagi, bermakna sudah rosaklah kita punya negara. Bagaimana para pelabur asing nak masuk? Kita punya duit nak pergi labur ke negara orang, bukannya 50 sen, bukannya 10 ringgit. Karena itu mereka ini dipanggil pelabur. Pasti takut. Lebih baik mereka pergi melabur ke negara lain. Dan benda ini kait-kaitlah ceritanya. Mereka lihatlah benefitnya. Kalau mereka melabur di Malaysia pun, tenaga kerja susah. Sebab rakyat negara sendiri tidak boleh nak bekerja juga. Pun pendatang asing yang kita ambil untuk bekerja. Kenapa ini berlaku? Karena isu gaji, isu-isu yang kita ini pun tidak selesai. Tidak mengikut apa yang kehendak rakyat. Untuk orang yang kerja di government mungkin mendapat sedikit benefit, untung juga lah. Tapi untuk orang yang kerja-kerja kilang, untuk orang yang kerja kontrak, untuk orang yang kerja buruh lah, buruh luar ini, selain daripada sektor awam, orang yang berada di sektor swasta, mereka sangat perit kehidupannya. Yang senang-senang lah, tetapi mereka juga tergantung kepada, kadang-kadang ada yang kontrak, ada yang bekerja belum tahu bila mereka diberhentikan. Ini yang patut kita kaji untuk rakyat kita juga. Jadi bagaimana pelabur asing nak masuk? Itulah salah satu berjangkitnya ke situ. Baik pelabur asing pergi ke negara yang lebih murah kos buruh dia. Ini susah akan berlaku kalau kita tidak urus takbirkan negara kita dengan baik. Tujuan saya nak kata seperti ini, bukan saya pandai-pandai, tetapi ini hakikat yang memang perlu kita terima. Kepercayaan itu. Saya masukkan case 1MDB ini sebagai contoh kepada kita lihat, jika mereka mengatakan apa yang ada sekarang ini baik. Untuk bantuan yang mereka bagi ini, siapapun government harus buat. Di mana-mana negara pun government ataupun pemerintahan, kerajaan
buat benda yang sama. Kita tinggal nak ikut aja cara mereka juga. Dan kalau tidak kita buat, namanya politik. Tunggulah, itu yang mereka takut. Tidak semua duit itu mereka bagi ke kita. Sebab itu Datuk Seri Anwar Ibrahim pun ada dalam berita yang kita dengar pun ada mengatakan harus sampai ke tujuan duit tu. Jangan ke kroni nanti hilang separuh jalan. Benda inilah hakikat. Jadi kita rakyat, kalau kita nak ingin perubahan, harus kita ubah. Tetapi saya juga paham benda ini tidak mudah. Tujuan saya nak kata macam ni bukan untuk kita nak PRU ke-15, tetapi ini hakikat yang kita nak pergi ke depan. Dalam jangka waktu yang panjang, perubahan akan berlaku. Bila benda ini berlaku, untuk jangka masa yang panjang akan datang, perkara-perkara yang dilakukan ini sebagai sejarah, dan benda ini akan berkubur selamanya. Kita tidak mau lagi berganjak ke arah ini semula. Tetapi kalau kita tidak lakukan apa yang seperti saya cuba lakukan ini, percuma. Karena inilah platform untuk kita nak pergi. Oke kawan-kawan, so saya harap benda ini manfaat. Saya tidak mau panjang-panjang dulu dan saya akan sambung lagi akan datang. Oke kawan-kawan, so saya ucapkan terima kasih kerana sudi menonton channel ini. Sekian dari saya, terima kasih.